Jalan Samling, nama lain bagi Jalan Bala yang masih menjadi antara penghubung di beberapa tempat di Baram. Bila kemarau, berdebu, bila hujan, licin dan becak. Namun di sebalik cabaran ini ialah sebuah kawasan unik dibangunkan sebagai destinasi pelancongan di kawasan Tanah Tinggi. Ini P220 Baram. Parlimen Baram merupakan satu lagi parlimen di utara Sarawak merangkumi kawasan-kawasan dalam daerah Miri, Beluru, Marudi dan Telang Usan. Terdiri daripada tiga dun, Dun Marudi, Telang Usan dan Mulu, parlimen ini mempunyai lebih 430 penempatan yang berselerak, didiami oleh hampir 70,000 penduduk yang sebahagian besarnya terdiri daripada kaum Iban. Seterusnya, pelbagai subetnik orang Ulu, tidak kurang juga kaum Melayu dan Cina, menjadikan parlimen ini sekali lagi unik kerana kepelbagaian masyarakat yang mendiaminya. Berasal daripada etnik Kenyah ialah ahli Parlimen Baram ini sendiri iaitu Datuk Anyi Ngau. Perjalanan kerjaya Anyi Ngau bermula dengan profesyen pegawai tadbir negeri pada tahun 1984 sejurus selepas menghabiskan pengajian Sarjana Muda Sains Sosial dari University Sains Malaysia. Pengalaman bertugas di pelbagai daerah seperti Kanowit, Baram, Miri, Tatau termasuklah di Tanah Merah Semenanjung Malaysia membawa kepada lantikannya sebagai pegawai daerah Marudi pada tahun 1997, di mana pada saat tersebut beliau mula berkhidmat dan berkecimpung secara dekat dengan masyarakat sehinggalah dipilih menjadi wakil rakyat dalam PRU13 di kawasan kelahirannya sendiri bermula 2013. Pertandingan kedua anak kelahiran Long Jeh Ulu Baram ini dalam PRU14 yang lepas menyaksikan pertemuan satu lawan satu di antara beliau dan anak saudaranya sendiri iaitu Roland Engan mewakili PKR dengan kemenangan berpihak sekali lagi kepada si bapa saudara yang meraih 12,171 undi dan majoriti undi 1,990. Anyi Ngau yang sebelum ini bertanding atas tiket BN, parti yang teguh mentadbir kawasan ini sejak 1976 lagi, kini mewakili GPS bermula 2018 dengan pelbagai program pembangunan disusun bagi memacu landscape kemajuan khususnya di Parlimen Baram. Dan di tempat yang saya berada kini, iaitu di Marudi yang terkenal sebagai ibu kepada sukan lumba perahu Regata Sarawak, kini dilihat semakin berubah wajah terutama apabila siapnya Jalan Miri Marudi pada tahun 2021. Saya kira saya dan kru TVS sangat bertuah kerana datang ke sini di saat Jalan Miri Marudi sepanjang 44 km sudah pun siap diturap sehingga ke pangkalan feri Sungai Ridan sebelum memasuki Pekan Marudi ini. Jadi boleh saya katakan jalannya lebih baik dan selesa berbanding sebelum ini walaupun tidak dinafikan terdapat beberapa bahagian perlu diselenggara. Susulan jumlah kenderaan juga semakin meningkat. Perkhidmatan feri Sungai Ridan juga bakal digantikan dengan pembinaan jambatan Marudi di masa akan datang bagi memendekkan jarak dan masa perjalanan penduduk. Sebab itulah, paling ketara dilihat di sini ialah peningkatan pengguna yang keluar dan masuk ke Pekan Marudi telah sekaligus meningkatkan sosioekonomi penduduk tempatan kerana Marudi kini menjadi tempat persinggahan yang berpotensi menawarkan tempat-tempat menarik kepada pengunjung. Tarikan terbaru ialah projek tebingan Sungai Baram Marudi. Kos keseluruhan projek ini menelan RM35 juta melibatkan dua fasa. Dengan fasa 1 sudah siap sepenuhnya awal tahun 2022, diteruskan dengan fasa 2 yang kini dapat kita lihat sedang rancak dibina setakat tinjauan bulan Jun 2022 pastinya menjadi satu lagi elemen tambahan kepada kemasukan lebih ramai pengunjung, merancakkan kegiatan ekonomi serta meningkatkan pendapatan penduduk setempat. Sungai Baram di Marudi inilah untuk pengetahuan anda tempat terawal yang menganjurkan sukan lumba perahu Regata Baram di Sarawak. Sungai yang sama tapi mengalir di kawasan yang jauh terpencil dalam daerah Baram ialah di Telang Usan. Merentasi Sungai Baram di Telang Usan ini ialah jambatan Long Lama telah banyak memberi impak kepada taraf kehidupan lebih 20,000 penduduk di Apo dan semestinya Long Lama yang sebahagian besar daripada mereka menjalankan aktiviti pertanian terutamanya kelapa sawit.
Hasil-hasil ekonomi dapat dijual keluar kawasan. Malah, akses jambatan sebegini memberi laluan kepada penyediaan kemudahan asas lain seperti jalan raya yang lebih baik kini, kemudahan air, elektrik, telekomunikasi serta digital kepada penduduk terutamanya di penempatan terpencil etnik Kayan, Kenyah, Penan dan lain-lain lagi di sini. Kawasan tanah tinggi seperti di Dun Telang Usan dan Dun Mulu dan Parlimen Baram ini mempunyai potensi besar dalam sektor pelancongan walau berdepan cabaran membangunkan rangkaian perhubungan jalan darat disebabkan faktor bentuk muka buminya. Namun, penubuhan Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA oleh Kerajaan Negeri beri sinar baru kepada penduduk di Parlimen seluas negeri Pahang ini dengan peruntukan pembangunan sebanyak RM1.5 bilion. Projek mega akan datang di bawah HDA seperti Jalan Miri, Marudi, Mulu, Long Panai, Long Lama dianggarkan sepanjang 137 km bakal mengubah landskap kemajuan Baram daripada pelbagai sudut menghubungkan destinasi-destinasi pelancongan yang sebelum ini belum dapat dicapai dengan jalan darat serta mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dalam kalangan masyarakat tempatan. Bayangkan melancong ke Taman Negara Mulu menggunakan jalan darat sahaja. Pastinya manfaat ini sangat dinanti-nantikan oleh masyarakat dengan harapan projek-projek pembangunan yang dirancang menampakkan hasilnya dan memberi manfaat kepada rakyat di P220 Baram.